Silakan Yang Berhormat Dato' Sri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah Asyadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Wa asyadu anna muhammad dan abduhu wa rasuluh Yang dikasihi Dato' Awang Alik Jeman, Ketua Setiausaha Kementerian Saya gembira mengalung-alungkan IGP uh, Dato' Syed Khalid Ismail uh, Berbahagia Tan Sri Ayub Khan Maidin Piche Piche itu ingatkan saya pemain fullback Singapura, Samad Ali Piche. Ada kaitan? Uh, Ada. Ya. <laughs> uh, Tuan acara kita hari ini, Datuk Yusri Hassan Basri, Komisioner Polis. Hassan Basri ini ulama besar tu. <laughs> Ada satu kisah, Hassan Al-Basri dan Ahnaf bin Qais. Dua-dua ulama hebat. Dia bila baca Quran, dia baca ayat, Innamal mu'minu nalladhi na'iza zukirallahu wajilat kulubuhum sesungguhnya tanda orang beriman tu bila disebut nama Allah gementar hatinya. Bila dibaca ayat Allah bertambah keimanannya. Jadi Hasan Al-Basri kata kalau ini tanda orang beriman sesungguhnya aku belum lagi. Ha, begitu rendah di tawaduk tak rasa dia lebih. Tu Hasan Al-Basri tu. Tu yang dapat nama Sri Hasan Basri tu. Maklah ya hebatlah banding hak picit tadi kan. Jauh dah. Eh. Ha dia, ya. Terima kasih. Ah uh, saya juga mengalu-alukan uh, rakan strategik kita, tentunya Alfine Integrated Solution. Saya tengok tadi Dato' Adip dan pasukan. Terima kasih banyak-banyak. Koperasi Polis Diraja Malaysia Berhad. Uh, dan sekalian para tetamu. Baik. Eh uh, pertamanya saya ada dua bahagian lah. Ya. Saya ada Yusri dan pasukan dia Mai baru ni. Uh, teks disediakan. Uh, saya akan cuba petik juga. Uh, tapi semua tahu saya jarang sangat terikat dengan teks. Saya perhati tadi ucapan IGP pun bila dia ikut teks tu dry. Tapi bila tolak tepi tu dia punya penghayatan tu lain. Ha, begitulah ucapan awam ni. Ya, ucapan mai pada hati dia akan sampai pada hati. Jadi yang pertama, saya kena mulakan begini, sebab ini polis special dialogue uh, melibatkan Jabatan uh, uh, Trafik kita. Baru-baru ini berlangsung ASEAN Summit. Kita terima tetamu daripada ASEAN, kita terima rakan dialog, kita terima juga uh, tetamu uh, kepada Chairman of ASEAN dan uh, bukan calang-calang, Uh, sebahagiannya kita letakkan dalam kategori high risk macam uh, Trump, Premier Li Chiang, ya, Ramaphosa. Jadi uh, antara komponen penting adalah sumbangan pasukan polis termasuk peranan besar yang dimainkan oleh jabatan uh, trafik. Saya ucapkan selamat. Uh, saya ucapkan sukses. Dan uh, Jabatan Trafik telah menyumbang kepada satu kebanggaan yang bukan sedikit kepada pasukan polis. KDNKA dan pasukan uh, khususnya tentu saja. Saya kebetulan diminta oleh Perdana Menteri sebagai Minister in Attendance to President Trump dan uh, sambut dan hantar balik. Hantar balik itu dia sebenarnya sebut beberapa perkara. Pertama, dia nak naik ke Petobong dah ni. Ya, saya hantar dia sampai tangga pertama dia kata dia kagum dengan tahap infrastruktur. Dia kagum. Dia kata Superb infrastructure facilities, superb. Dia bilang amazing people, rakyatnya hebat. Okey. Ya. Eh? great leaders. Okey. Eh? Kemudian dia kata sejak semalam dia sampai pukul 10 ni dia naik, naik pula dia kata dia rasa secure betul, aman dia. Dia semuanya berjalan lancar, dia ucap terima kasih pada pasukan keselamatan knowing that I'm a Minister of Home Affairs. Dia ucap tu. So yang ni saya kena kongsi. Saya lapor Perdana Menteri dan hari ni saya nak kongsi polis keseluruhannya. Khusus dengan uh, traffic dan juga KDNKA dan pasukan khusus mereka. Lah. Geng-geng suzerin ni lah. Geng-geng mereka -geng ni. You know. Dengan kita combine hampir 10,000 kekuatan. Berjalan dengan sangat cemerlang. Dan ini adalah rekod hebat Sang Saka Biru. Terima kasih banyak. Baik. Hadirin yang saya muliakan, ini baru ikut teks. Nah, Yang ini kali keempat, narkotik sudah, CID sudah, komersial sudah. Dan sekarang giliran trafik. Dan uh, saya dari segi tema hari ini, program kita, capaian yang disiapkan ini dia sangat komprehensif. Sebenarnya, sebenarnya saya nak zoom in kepada perkara yang real saja. Ya. Baik, uh, taklimat Dato' Yusri dan pasukan daripada saya. Dia bagi tahu semua lah. Angka kemalangan, kemudian uh, penyumbang utama, motosikal, kategori umur, uh, disebabkan oleh sikap, jentera, mesin itu sendiri, struktur jalan raya, itu rukunlah dalam taklimat dia tapi cukup untuk memberikan saya gambaran bahawa itu adalah lah jalan raya sepatutnya satu yang memberikan kita kemudahan tetapi ia juga menjadi punca kepada nyawa melayang dan penyumbang, antara penyumbang utama adalah soal uh, sikap itu yang pertama attitude bad behavior yang ini isu besar ya sebab itu Uh, Datuk Isri terangkan kepada saya bagaimana komponen advokasi itu sememangnya sedia berjalan. Dan saya percaya kalau dirasakan tak cukup, itu harus ditingkatkan. Baik. Yang kedua dari segi law and regulation. Kita rasa memadai. Tapi ingat, dalam pada kita rasa memadai, undang-undang ni dia dinamik. Undang-undang bukan statik. Kalau di sana ada keperluan untuk digubal, ditambah baik, lakukan saja. Bawa. Okay, ha? Itu yang kedua. Dari segi law and regulation. Setakat sekarang kita rasa memadai. Kita boleh uruskan. Undang-undang satu bab. Cabaran berikutnya adalah pelaksanaannya. Sikap pengguna jalan raya ni selagi dia rasa dia diperhatikan, dia patuh. Ya, itu semua kajian jalan raya begitu. Ya, sifat dia pemerhati, pengguna ni bila rasa diperhati. omnipresent pasukan polis misalnya. Ya, itu pun cukup membantu kepada kepatuhan pengguna jalan raya. Maknanya ada polis, dia nampak polis, dia hati-hati. Tak ada saja, dia, dia buat macam Itu jelas. Ya, semua kajian mengesahkan begitu. Jadi, law and regulation satu bab, tetapi enforcement, penguatkuasaan, omnipresent itu ikut menyumbang. Baik, ya. Kemudian uh, kalau sudah berlaku pelanggaran uh, trafik dia boleh berbangga kerana dia antara rekod IP yang paling tinggi pendawaan yang uh, tinggi juga melepasi lah berbanding komersial. Berbanding untuk Amla bertahun keh dah tak selesai. Amla, mana Begitu. Ataupun CID. Si Sepagi tadi saya jawab di mahkamah Amri dan Ko Keng Ju. Itu 2016-2017. Tapi soalan ditanya dalam parlimen. yang kita kena berdepan. Okay, ya? Saya terima kasih Datuk Kumar dan Jabatan Peguam Negara tadi. Saya mudah dalam menjalankan tanggungjawab di peringkat parlimen. Pegawai berikan saya semua maklumat. Saya selama kita pergi ke parlimen and tell the truth. That's it tunjukkan bahawa we have nothing to hide. Itu alhamdulillah. Datanglah soalan macam mana pun di pihak backbencher bench atau pihak pembangkang kita jawab. Ya, saya terima kasih. Datuk Kumar seawal 8 pagi persiapkan saya tadi dengan Jabatan Peguam Negara dan itu kita sampai. Dan pegawai uh, yang menemani saya di Parlimen tadi tengok negara kita sebut kalau keputusan mahkamahnya begitu itulah yang kita laksanakan. Okay, Dan uh, itu penting ya sebab, uh, masyarakat sekarang jauh lebih kritikal ya kalau dia tanya kenapa mesti buat rayuan ya because uh, prinsip principle of uh, universal justice ya yang tertuduh dibawa ke muka pengadilan ada hakim bicara dia ada peluang untuk uh, mengambil peguam uh, kemudian pembicaraan terbuka kalau dah ada keputusan kalau mana-mana pihak tak puas hati, dia masih ada lagi proses rayuan. Itu prinsip keadilan sejagat. Dia tak boleh sekali satu penghakiman, tak payah lagi buat rayuan. Tidak. So, kita ada basisnya. Ya, kita nak cari kebenaran demi menegak keadilan. Kita hormati kedaulatan undang-undang. Kalau itu keputusan mahkamah, yes, we go along with it. Ya. Dan kalau keputusan itu memberi kesan seumpama sehari 10 ribu. Sehingga pihak polis mengemukakan uh, orang yang berkenaan and then dia sudah ada uh, pertimbangan lain yang mesti diteliti oleh pegawai negara then kita tunjukkan semua ya yeah. berbeza kes-kes seperti itu trafik tak sama trafik dia uh, peratusan pendawaan pun tinggi sebab dia straight forward okey ya yeah? uh, trafik jadi ini uh, tapi trafik berdepan dengan satu isu lain tunggakan uh, apa namanya Uh, panggil apa Compound Denda 6 bilion lebih Saya pernah pesan Datuk Isri Dalam satu ucapan bulanan Kita jangan mewarisi Legacy Rekod lama 6 bilion tu toh, toh, Sejak tahun bila Bangkali orang yang kena tu Meninggal pun ada-ada ada dah. Ada -ada. Jadi gunakan engine uh, Aplikasi AI Sekejap ya Rupa jam ni kita boleh proses Dengan syarat dia ada dalam bentuk Soft copy ya. Kalau ada yang tu Percayalah 2-3 jam aja kita boleh tunjuk daripada 6 bilion kalau nama yang terlibat itu dah ada masih hidup atau meninggal. Kita boleh compare dengan rekod daftar kematian Jabatan Pendaftaran Negara. And then kita akan tahu exactly 6.6 bilion kah atau jauh lebih kurang dari situ. Jadi kita akan bawa data yang lebih jernih ke depan. Saya ingat yang itu kena buat segera. Dan pusat sains data, ini KSN boleh tolong. Uh, di pihak KDN kita dah ada milestone pun benda-benda itu. Semua tahu di KDN kita nak embrace uh, generative AI. Semalam masa berucap Simposium AI dan keselamatan saya sebut ada buku terbaru. Ditulis 2025 yang mengupas tentang dua uh, bukti revolusi yang mengubah dunia dari segi kuasa dan ilmu. Pertama penemuan gunpowder oleh ahli kimia Cina. Dia nak cari ubat bagi panjang umur. Kebetulan dia jumpa serbuk ni, serbuk api ni. Tapi untuk lepas dia jumpa untuk 100 tahun dia guna untuk sebagai bunga api. Kemudiannya, ya, 144 barulah dia guna untuk bahan letupan, artillery, bahan letupan. Baik. Dan empire besar dunia masa itu termasuk empire Uthmaniyah, empire Safavid. Mereka embrace teknologi itu. Dan empire Uthmaniyah menjadi gunpowder empire dan dia kuasai dunia empire Uthmaniyah. Di bawah Sultan Muhammad Al-Fatih. Bermula dengan penemuan. secara tak sengaja. Bahan letupan tu. Dan Sultan Muhammad Al-Fatih bukan hanya guna untuk perang. Tapi juga untuk teknologi kejuruteraan. Soalnya adalah penemuan gunpowder tapi dia merupakan satu revolusi yang membawa kepada penguasaan kuasa. Baik, satu lagi adalah Gutenberg. Seorang uh, inovator asal Jerman. Dia jumpa, dia buat mesin cetak. Dia buat mesin cetak. Ya. Dan sebelum itu buku-buku ditulis. Jadi tulis buku banyak mana saja boleh buat. Tapi bila dia temui mesin cetak, ya, negara-negara Eropah segera embrace ber, ber, Berdesuk guna pakainya. Ya. Dan itu membawa kepada revolusi protester, revolusi perindustrian zaman pencerahan Eropah. Baik. Siapa yang tak ikut? Empire Uthmaniyah masa itu. Ya. Sultan Muhammad Al-Fatih barangkali dia faham tu, bila Al-Quran sebut bahawa Tuhan kamu mengajar dengan pena. Jadi dia ingat pakai, pakai pen, pakai mesin cetak tak boleh. kali. Dia tak embrace. Dia tak ikut sama guna pakai teknologi itu ketika Eropah sudah guna pakai dengan meluas. Baik. Berapa lama dia tak guna pakai teknologi cetak, mesin cetak? Tiga abad. Dia tertinggal 300 tahun. Dia tertinggal. Selepas tu baru dia guna pakai dan Eropah sudah jauh. Dan bikin 1700-an begitu, tahun 1700-an, Empire Ottoman kalah. So apa pengajaran dia? Sekarang ini, apa dia revolusi baru itu? Adalah artificial intelligence. Kita ada pilihan, duduk saja, tak usah ikut, ataupun ikut terlibat. Ya, saya katakan bahawa kita harus ikut terlibat semua sekali termasuk di bawah pasukan polis baik komersialnya baik trafiknya baik CID-nya dia boleh bantu banyak perkara dan kita telah memulakan minggu lepas bersama Datuk IG dan juga komersial masa itu sahabat Mahidi ke? Wahidi ke Mahidi? Ha? ah, Ha, Mahidi dia ikut hadir bagi taklimat mereka sedang bangunkan prototipe dengan uh, Mimos, dia akan bantu. Pasal Tok Amar tak ada, Tok Amar pergi mana ke lah tu? Balik Jarlun lah. balik Gunung Riang ada lah. Sabah, ha, dia sabar. Ha, alasan kukuh. baik lagi. ada ha, dia, oh, dia KSU. Ha, okay. Jadi, dia bangunkan prototipe. Sebab, generative generatif AI ni, dia akan guna untuk membantu kita. Seawal, mengklasifikasikan section apa, akta apa ya, berdasar kepada semua IP di bawah, di bawah Departemen Komersial. Mereka dah nampak hala tuju. Ada sikit implikasi kewangan untuk KSU. KSU adalah pengawal kewangan. Kalau boleh squeeze sikit, KSU tak banyak, lebih kurang 5 juta sebagai permulaan. Saya minta sangat Untuk KSU, kita take off yang tu dulu. Tak apa? Ya, you know, Biar kita tunjuk hasil yang pertama. Ya, Sekarang kita ke arah itu. Lembaga penapis film di bawah KDN sekarang dah tak guna lagi yang menapis filem dari segi dialognya, dari segi adegan dan sebagainya itu kita tak pakai lah. Semua pakai mesin lah ni. Dan lembaga penapis filem dia generate income setahun 12 juta. Kerana dia charge tapisan filem seminit RM4.8 kupang lah, RM3.5 kupang tu. Filem yang panjangnya 90 minit kali ya. So dia, pendapatan dia lebih kurang 12 juta. Sekarang kita guna mesin sepenuhnya. Kita masukkan saja algoritma mengikut garis panduan tapisan. Okay no, lebih pantas, lebih tepat. Kalau bagi orang juga semak lah gitu. Hmm. Dia keli, tambah bagi black pula kak. Hmm. Dia ke adegan tertentu, dia ke hani tak patut potong lah. Tak boleh. Kalau kita pakai mesin, dia lebih objektif maksud saya. Jadi, moral of the story, message yang nak bawa. Polis special dialog ni, ngurusi. Ngurusi dia tapau semua, semua majlis dia dia pengurusi. Saya so, tak perasan, tak pernah bagi orang lain langsung ke? Ada. Ha, Baik. Jadi saya kata bahawa uh, pengajarannya adalah kalau gunpowder mencipta satu revolusi, mesin cetak mencipta revolusi, sekarang ini adalah artificial intelligence. I'm not talking about teknologi. Teknologi biar US yang dengan China lah compete. Kita tak tak menang tangan dah. Tetapi aplikasi tak ada siapa boleh sekat. Inilah satu teknologi baru yang tak perlu penguasaan bahasa Inggeris sempurna pun kita boleh uh, kuasainya. Tak perlu pun penguasaan bahasa Inggeris yang sempurna. Ya? Dan kita belum tertinggal jauh. Dia ya? dalam setahun aja Dalam kajian McKinsey tahun 2025, tentang uh, aplikasi generatif AI ini, dia kata uh, pihak yang mendahului itu baru setahun di depan. Maknanya kita baru setahun di belakang. Jurang terlalu kecil jurang terlalu kecil, tapi manfaatnya terlalu besar. Di bawah bumbung KDN, polis sebenarnya mempunyai banyak peluang untuk melihat ini sebagai satu penemuan baru. Pertama, kita develop human resource kita, kuasai ilmunya, pengetahuan dan juga kemahiran. Kemudian, uh, saya dan KDN akan facilitate dengan KSU akan facilitate di mana ada keperluan peruntukan sebab dia berkaitan dengan infra, dia berkaitan dengan sistem kita kena uh, uruskan dan kemudian kita janjikan apa produktiviti ya ketepatan ya yang ini adalah hasil kerja yang sangat penting jadi yang itu Datuk Usri uh, bawah tajuk tak tatbiq urus tu saya olah lagu tu Datuk Usri uh, tingkah laku masyarakat saya dah semak dah uh, harapan jadi lain sekali, terima kasih Syabas, PDRM, GSPT, Alpine semua tu mesti ada. Lalu kan? Itu semua selesai dah. Jadi itulah ucapan saya. Anak, selain daripada itu ucapan AGP itu saya anggap dimasuk sebahagian ucapan saya juga ah, jadi lengkaplah pengusir jadi terima kasih Datuk Adik yang tak jemu-jemu mendekati kami terima kasih banyak kita berikan tepukan penghargaan Dato' Adik ya. Terima kasih Dato IG. Uh, Dato IG dia akan berada di uh, conference Interpol. Uh, ada banyak negara Dato yang melobi untuk undi. Uh, saya dah sampai sebahagiannya datang berjumpa saya. Ada Turkinya, ada uh, Chinanya segala macam. Uh, saya percaya Dato akan buat pertimbangan yang ini uh, baik. Uh, untuk kita mengambil bahagian dengan lebih efektif ya. itu urusan uh, berbahagia Datuk IG uh, semalam Tan Sri Ayub temani saya seminar uh, simposium AI saya melawat Tan Ayub saya agak saya kerap jumpa dia tapi lah ni dua minggu dah tak nampak dia mari baru nampak balik ya you know? saya pula semalam berada di Langkawi menyertai search and rescue dengan Datuk Azli Datuk Azli dah hari ni dia balik ke semalam dia main ke sini dengan helikopter dengan saya dia balik Datuk Azli tak jemputlah oh tak terlibat Malam kita buat tinjauan uh, uh, di Langkawi. Uh, uh, saya percaya D3 akan terlibat dari sudut uh, IP-nya. Ya. International media pun ramai semalam uh, menjadi tumpuan uh, dunia juga terhadap insiden itu. Uh, saya ucapkan syabas 177 kekuatan anggota kita. APMM-nya, polis-nya, uh, Navy, bomba, Uh, APMM, immigration, itu semua uh, kita aktifkan bilik gerakan dan dengan penggunaan teknologi radar dan sebagainya. Semalam saja kita jumpa dekat lima atau enam orang tapi dah menjadi uh, mayat lah. Ya. Dan uh, itu satu tragedi yang uh, saya kena bentangkan besok Dato' KSU, laporan awal kepada Masyarakat Jemaah Menteri. Uh, saya diminta oleh Perdana Menteri untuk sampaikan sebab ini barangkali terlibat dengan organised crime, pemerdagangan manusia, trafficking in person dan segala macam. Kita kena tengok semua kemungkinan itu kerana Langkawi adalah a popular destination. Sejak 2010 sampai sekarang, lebih kurang 2,300 sudah rekod pendaratan. Yang selamat-selamat, yang meninggal-meninggal. Okay. Dan tak mudah Langkawi bila dah jadi mayat tu bukan hospital Langkawi. Dia tak ada keupayaan. Kita terpaksa bawa ke hospital Sena Bahaya untuk post-mortem dan sebagainya. Saya ucap terima kasih lagi sekali kepada semua, terima kasih juga kepada Wakil KASEM How to pronounce it Leroy? KASEM, Kasem. Leroy Ting adalah bekas pegawai khas saya uh, dia di Kementerian Perdagangan dulu dan uh, saya gembira dia aktif dengan uh, membantu, kolaborasi dengan pihak polis uh, dia akan jadi moderator juga ya, dah selesai dah? ok, terima kasih banyak uh, sekali lagi kepada semua, syabas, tahniah Uh, kepada JSPT dia sebut sini ni syabas tahniah khususnya JSPT ah. nampak sangat teks ni dia sediakan lah eh sebab syabas tahniah Datuk Ketua Penulis Negara bau lah betul hmm. kan JSPT saja yang mana ada dia punya ayat tu JSPT nampak tak tak yang kata Seri tu dalam kawan baik tu dia ya ya eh Sekali lagi saya gembira untuk merasmikan program Police Special Dialogue kali keempat pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Dato' Sri Majlis memohon agak yang berbahagia